Ni watan. Hagatu bai muyo por ya kram ya param ya kanale. Hagatu bai de. Kan dam do ya param ya torkom. Oh ni. Yo angkep. Ngana do wat enam ka maga kan ni dat. Jarnar le le. Tension le le. BP betan dikat. Normal lah. Ile em sai kan. Hai mire ga ta tension. Mire ga ta refresh ke JB mile. Mire waro ne ga kam jo ikai. Penyuman yang baik ya telepon. Ile me de yang sehat le, dong mo se cedek me. Cahaya cahaya. Tak nak warna dah stai. Data is no tension mu. Bisa lang am. Yo am tip. Digi pli ki mela le. Mem dia kusok we gam kami dam. Tos ke sana tambang mi. Digi tu ginyam rong. Ki ukra rong sing yang ile no. Tam tu yang me baik sok ge. Tan nu kam tu. Desa di wasna. Yo tip mi ke ni ke wi. Yo rengkat wo ke ni yang me cicang. Damai ka. Tan la kan di. O te cicang. Tang yo udak sa. O me nai le mi na pen che. Yo am tip pertai wa ro ada em ga ni. Ani dan ci wa ke FB ke IG. Wat telat jam deman kam tan. Betul gue lipat album ni cha Stan War, Stan Zulon, Stan Goti na. Mem sap kemat ke ni. Aduh kasem na. Habirap siap ni ngas na. Nyam. Di peretap yang ngawarok. Dan can diam. Ile utam na. Rai. Mutarat lat. Buka sang ni. Awis. Ni step. Rai kasan ajar. Mai. Ile me. Duang ni kasan ajar. Yoga tu kubiti. Me. Me to. Kau ni mesti kusung ada. Step lah. Step no ilai. Oh, dah step step. Tapi lah kita di shoot ni kan mesti tak kelihatan nak lagi. Pun lagi ni lah, yo jab dao, yo tension lah ni. Siam. Tak. Derak menang no bos ya. Oh, derak. Mana berkat bahan ayat ke tau cedi kita mubai. Pas ni, ye minga istanya. Ni bahang apa tibi lah. Yo hikai minga nado eh doset. Yo pelak yo tip bahaga. Mah. Tak semis ni. Kiriam lah kami so yo bang. Macam lekai ni redetet. Olai lang lah seram tam. Bukan tu tu, FB le recheck kami. Bayi tangga ni pas mi. Elen yo tipkan mobile itu. I cita kakak kan ni kebenar na. Yo madam, tiga mobile dah. Penyo penyo hek gitu gitu mobile di gua kasan ajar sedrong. Oh, tu. Macam ni. Ya peni wei do rumah. Tu ni gini Oppo A59. Ni wan do Realme C67. Gini uro, ni benar to gini ruji bira. Tapi te storage ki spare hopra. Plus te gini yo pilih boleh buat fast charging di tri lesan aja. Nek bau gitu, live on sini bau. Tam-tam manda mom kampu. Ini te pernah lagi 5G mah gini. Dan itu, ini kami telefon ke PC Al-Fajar ni Oppo. Ini yang Realme kami telefon ke PC Al-Fajar. Ini apa? Ini ada kami ke Tingstang dan Nyet. Ada ni ke Al-Fajar. Al-Fajar? Ini apa? Sesuai kami berada yang kita lah. Lalu dah mah. Ini lah, Bih. Oh, ini yang ini tem ke lanyu. Ini ada minyak yang baik ni yang kita. Eh, tem ni. Oh, eh, mana? Eh, ini Al-Fajar. Baik. Alih. Eh, wek, mah. Kan lain kan ini, nah. Tak, tak, mah. Mpah, yang perlu help dan tip saya boleh buat macam ni. Eh, ni, wek, ni. Yang tu lep nak ke yo seram, eh. Yang tu berdai, ni, eh. Yang demian, eh, kan, baca. Eh, tu tu, ni. Mem, nak mana ya, roi? Tahan saya, ni. Lep,
na milam ka mete kolek jak ela sinision and detection la dam tax dai uyom reply fenang dat we ga tax tax dai jok ke ne ni sia si bol kam re uyom ega tele chamani cha phema dau si tax chamani na si ma pi me da ne wong tu me chlo yo pong ma i ko de de me sen da kata kata uli chim ga antu ka praja pi pipi tak semis buat jadi kedi kenapa orang itu tak semis ni macam untuk ni tak boleh dah pasal ni ish ketua si bandoi siapa bahagut lain tu cemam tu kesmiya ko. Yo boy tu bisa nilai sama zoom boy. Itu lek saya sok hi, tangwa sama tu sini bejor sini abang sini muda. Nak kenal apa ya apa? Austin doy, nak ni kebun kam. Lep sama ni online. Yo oyu sokis detail sepi. Itu lek kam online kau mesti. Yang urut itu chandor kini juga. Hai mem. Mister doy, upau kat sama online. Siapa orang ni umam dia cungu kau kurim ga? Tidak terlek tau anem tau ni. Chị đừng trả vào đây để thả quá. Ờ, pha lại bây giờ được tiếp hả? Hey, có chuyện biệt là cái gì hả con? Cảm tế xuống đấy. Với bác sĩ tôi có làm gì đi với em gì nào? Với yêu ai với thân đấy và tôi không có lựa đăng khiến. Thế xin đấy, tôi có thay cái gì thế mà? Hi, yêu mà sẵn. Số tư yêu ngài lại, đang phát dạy ổn xe gạt ni. Số cả Facebook và cái Insta vậy, để yêu có đó. Apa juga hendak? Duduk dengan cuaca sahaja apa? Dang biang iwan nuan semu, penyu dang minyak apa? Dang telat aku apa macam denu? Aci nawan aku fikir kau, halam tip, wanenga. Andoi, ni aku mau tip apa kata? Ites tahu apa apa? Hawan hinga, kait terang awi, nana wira apa? Biang ye, tahu apa? Tangwa, dia buat profile lah. Tak awi buka head teh. Aku ni percaya dia. Dia yang nangis berkelas balik. Dia bersama nangis pun baik. Paham tension. Dah tidak kamu ni isteri. Ite pakai henga. Kamu tahu sendoi. Kulai o. Ya ucam din dibuat o. Ite te de yu ma ni kan. Kamu tahu sendoi. Udah pentai. Mwah. Mwah, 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 punya punya, ish, gilok tu gilok nampia, tapi kan orang le, nampia aku bertai, kan ni urut em ko, nanti aku kan ni tu lugu tu kali pahau jual le, himba ya, hey, pasal ni, ini ngah cerita ni, ngah dulu dua TV, ha, mwah, mwah siapa, mwah siapa, mwah, hey. Yang mah kerja, sweda ya senyawa ini. Udah kesepiri teks mah. Oh, cik gaya. Dah ni, saya kau puan baik. Mencuk gigi dia boleh. Mari kau pun dengan hek. Lek pun kau boleh. Menyuri, menjenari. Ri dan sok dengan belakang baik tu. Ya kan tu kak. Saya kalah ya, tak kalah ya. Nukut tu yang ni berubah sekali ni dah. Dan sempat, bukan sempat tak tu. Tak ingat. Mem apa? Pak Yuti lah. Ah, Pak Yuti. Ipa le game ngayo pi ben ingatan sen mau ye pi. Dejo de kre de kon mi. Dedap bi. Dedap mi le di depan ide kumkor ong gebai mi le ko pro ga. Dedap do ne nu yang pi duduk ge pli bai ket op. Ampun wit nga hapa na ringa. Ho ni ji pau ni ket dai ba. Pi. Oh. Aman me. Lihat bang gaya ke tu ke? Apa yang dia accept nang? Messenger dia lihat bang teks nang?
tang pesne nak tu na Instagram dat aku lar ke tu mah saya tu dah nyat dai cham yo penyo ni kan tu na aman bet ber na dai na da na pulih ais na na pin ti ka semen na nang ambru na mai tu ha semen na nyam ni nong tak teblol na afren na ngam so ten jap tom oi mesti mesti kuat ego cham nga kedua ni kami ni FB ya. Isi pada pering, pering, pedang, pering, pedang. Mes kata ni, cak kem dah. Bang ketia, bang gedem ni me. Kejar kejual lah, senyau cak cak kan ba. Cak kau dah kai dah. Di, biya. Tak ni ni bicing lama. At friend aku ste. Yulek aku, kamu kau ngeri mika. Mega mana? Kamu mewah kelam dah suai ni. Oh, nak dah ngiak ni. Kau baru anggah ini yang benar. Nam gamai. Kono dah. Halo. Mana ni? Nah ini ama. Nah ni. Nah ni ni elan chana. Ngal ada mai ni elan chana. Yo ada tak. Kita ni satu lah ni. Lo que estamos, ¿no? Vamos a estar bien. Yo voy a hacer eso. Dile a alguien que me hace eso. Yo voy a hacer eso. ¡Hey! ¿Sima? Ah, ¿qué es que no? Ah, ¿qué es que no? ¿Qué es que no? ¿Qué es que no? Oh, no. ¿Qué es que tú le dices? ¿Cuándo me dices que no? ¿Qué es que no? ¿Qué es que no? ¿Qué es que no? Pertahuan kain yang tak ada yang cuma soal itu soal ini. Oh, tak kuat ni. Tapi nang lagi cai, diuang pinya nak ni. Tiada. Kata naik dalam tenar dia. Nasib lah ke. Ikan jadi wa tak wa dah uye kan sakat wa. Tidak tidak tak. Ikan apa dah? Nai, kamu ini. Ile bah plekor, jauh cemu fiola di China tu. Kalau you pikir kelengkingnya, iya dah. Interat dia tu dah. Nampak fair mah. Pinang lain langi, lo kini dua lagi yang pi. Eh, apa? Yang urut apa macam ni? Dan pendai serong macam mana? No, betul. Kau itu pun dia. Cuma ni. Iim, yuk yuk buru waktu. Hamna lu hamna sang. Pecek semua nampak messenger deh. Yuk dulu man waktu. Betul dor kan? Kalau ibu turis dekat ni ada, ambil mana sambil percaya dek terang lah yotok ni, percaya lah yotok ni. Ambil atau agak mohon kapot. Ambil agak ni ke FD Joseph edit. Eh, pi pun rosang pi. Leh baru ada, ibu sakit hidung. Pi ngayu depan lagi, like, you share, kira subscribe lah depan lagi. Untuk hadu depan 75K kita. Tak. Hey, dah ansi.
Tau upload se. Ini petan mai. Aste. Te munu de yo ichem de. Ko awa. Sama pisi. Nga petan de ba. Tang tin te tu nga tam yo wa. Ari ne pun ro. Mio an pare. Vi ko tu bega pon. Te sang la ro pon. Mio man tike. Le la pa. Mio hodang le rena. Leril, kamu ngerti Leril? Flamber sih, dari gini, saya ingin untuk pun dihim untuk penang jaitai. Tahu nak apa? Penang jaitai? Lepas penang jaitai, pahal jaitai. Saya kata menurut, tanya Leril dalam tip kau. Dia lah jaitai, saya sudah jaitai mesti ketungnya nga. Hmm, menurut. Oh, gini, lek pahal tiap deh. Lekat deh lek, suyu ku pun mas. Di tempat selama apa ya? Kau tak segan messenger, was message dan ada messenger untuk cerita terlihat lah ni. Tang selama apa ni? Ada mana ni apa kafe kata? Tang selama apa ni? Ada mana ni apa kafe kata? Oh, Januano, yang mah? Ish, betul dor benar dah tuhun. Mohon nak cek kelah pengah. Kam ketua dah dapat kait tan yang ketua. Tui. Hey, ingat apa isi ini? Tangwa sok edo itu yucem. Hey, ingat apa isi ini? Tangwa sok edo itu yucem. Alah tu pi. Kurum seram dah bawa kayak kami kena. Leh, jumpa hari ni suka kami ibe jadi. Nanti gua start ketin bulor ni. Leh. Ong emis ne, boyu gubrui, boy kubor cikurimi dikinjur dengan ong.
Thì đó mà, đã ông ấy thì đang single hả? Cũng rất nhiều cái tệ, yêu bội nghe. Tốt hì, tôi vô ông mi. Đang qua sao ế, tốt hà tầm nè. Phải không hả hả tệ? Khắp bộ bồn một lần là đau ế đó rồi. Nụ tọ cho khlô cho cái dâm tốt hì tệ. Lê thôi phá. Khlô cho cái dâm một dâm đó. Chỉ như cho public place đó. Edo onong, bun sagi kamera, bun sagi social media. Cibet cipor dari buk tetos buk story juga ino. Tak ada. Beli ini cipta kak. Kamu yang itu mida ini. Đi lấy ít thôi mà chứ nhỉ. Nga thông kê bằng ngạt đó nóng. Nga lại ung kê bằng ngạt đó nóng. Đi đi rồi lưu văn phá. Đi mi lại lưu văn mi. Cập sar gần như bro em chân gây nhỉ. Mẹ tê tê ít thôi bị thổ cái thế nhỉ. Đập tù này nhỉ cầm đi đồ lẹ ổ. Ốc chăm điên bây giờ ổ sẽ. Đó bà lòng sư cất chắc mô dô mô chăm điên gần ngạt. Nhi tê ý mòn kê ông bà lại. Khmết ở chăm điên bà lại. Hàm bia em lăng hình chứ.